TV KPM. Didik TV KPM. Sekarang jam menunjukkan pukul 3, kita akan belajar sehingga pukul 4 petang subjek yang sangat menarik, iaitu pendidikan muzik untuk murid-murid tahap 2, di mana topiknya ialah bergerak mengikut muzik, iaitu meter dan juga tempo. Dan tadi persembahan opening ataupun pembukaan yang sangat menarik, iaitu tarian ngajak daripada Cikgu Anis dengan petikan gitar yang indah daripada Cikgu Zakwan bersama-sama dengan Mira hari ini, kedua-dua orang cikgu kita. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Assalamualaikum. Sihat Cikgu? Eh? Sihat. Cikgu, kita agak sedikit jauh sikit ya kerana kita menjaga penjarakan fizikal kita bersama dengan Mira di studio, Cikgu Anis dan juga Cikgu Zakwan. Sebelum kita berkenalan dengan mereka terlebih dahulu, saya persilakan Cikgu Anis untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Cikgu, silakan. Okey, saya. Baik. Dan juga boleh minta okay. Cikgu Anis bagi kepada Cikgu Zakwan. Terima kasih Cikgu. Okey, ingat ya, kita kena menjaga keselamatan diri, tambah-tambah lagi dalam keadaan sekarang. Walaupun begitu, umum sudah maklum kan Cikgu, sekarang ni kita tengah demam sukan Olimpik Tokyo 2020. Jadi kami di Mahir dan seluruh rakyat Malaysia khasnya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua kotijen-kotijen negara kita. Semoga dapat membawa pulang sebanyak mungkin pingat dan juga dapat mengharumkan nama negara di persada dunia. Baik. Okey, cikgu. Ya. Nak juga berkenalan dengan cikgu. Cikgu Anis yang manis berbaju warna merah jambu. Mungkinlah cikgu boleh perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Anis daripada SK Seksyen 20 Shah Alam, PPD Petaling Perdana. Baik. Baik. Okey, itu Cikgu Anis. Pengalaman mengajar berapa tahun, Cikgu? Saya 8 tahun. 8 tahun, ya, Cikgu. 8 tahun. Baik. Bagaimana pula dengan Cikgu Zakwan atau lebih mesra disapa Cikgu Zak? Silakan. Terima pula hari ini. Okey, Cikgu Zak. Ya. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Cikgu Zakwan dari SK Raja Muda, Petaling Perdana Shah Alam. Kedua-dua orang cikgu kita dari Shah Alam, Cikgu. Ya, eh. Cikgu mengajar dengannya dah satu dekad juga, Cikgu. Eh? Ya, betul. Dah 10 tahun. Wah, baik. Ini dia kedua-dua orang cikgu kita. Dan hari ini, Cikgu, apa yang Cikgu Anis dan juga Cikgu Zakwan nak fokuskan dalam kelas Mahir pada petang ni, Cikgu? Okey. Untuk hari ini, pembelajaran hari ini, kita akan bergerak mengikut muzik. Okey. Pada akhir pembelajaran, insyaAllah, okey, murid-murid akan dapat bergerak
mengikut meter 2-4 dan 3-4 juga bergerak mengikut tempo. Baik. Okey, apa agak-agaknya meter 2-4-3-4 tu? Kalau anda di rumah nak tahu, kita berhenti berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. KPM. Baik, kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Okey, murid-murid di rumah macam mana? Dah bersedia ke untuk kita belajar pendidikan muzik pada hari ini? Kalau dah bersedia, sekarang ni boleh siap sedialah depan TV bersama-sama dengan kedua orang cikgu kita yang akan mengajar. Okey, cikgu. Tadi cikgu Zakwan cakap pasal 2-3 dan juga 3-4. Betul? 3-4. 2-4-3-4. Meter tu kan? Ya, meter. Apa yang dia masukkan tu, cikgu? Okey, baik. Meter 2-4-3-4 ni, meter ni dia punya bahasa lainnya ialah tanda masa. Kiraan detik. Kiraan detik dalam lagu ni lah. Okey. 2-4-3-4. Okey. Dalam lagu 2-4, kita akan, dia ada countingnya. Okay. Dia ada pemasaannya tu. Okey, kita akan kira 1-2. 1-2 ataupun dalam bahasa Inggerisnya 1-2-1-2. Yes. Okay. Untuk 3-4 sama, cuma dia sampai 3 lah. 1-2-3. 1-2-3. Okey. Okay. Suka juga untuk saya ingatkan yang untuk detik pertama, first beat tu, first beat kita kena ada tekanan. Tekanan itu dalam istilah muzik dipanggil accent. Okey. Okey. Tekanan itu digelar juga sebagai accent. Essen. Essen. Dalam istilah muziknya disebut essen. Okey, ya. Itu tekanan dalam muzik tu, cikgu. Ya, eh? Tekanan dalam muzik. Okey, kita dah tahu dah. 1-2-1-2 ataupun 1-2-3. Ya. 1-2-3. Ah, dah tahu dah ni. Cikgu dah tahu ni kita nak bergerak dah ni dengan cikgu. Dengan cikgu Anis ni, cikgu. Okey, mungkin cikgu Anis pula boleh terangkan apa pula pergerakan yang kita nak buat hari ni. Okey, sebelum kita pilih pergerakan, saya akan ingatkan disebabkan kita ada accent ataupun tekanan pada beat pertama, jadi saya akan tunjukkan cara kita tepuk. Kita akan mulakan dengan tepuk dulu. Okey. 1 di tapak tangan dan 2 di jari. Jadi kita akan nampak untuk meter 2-4, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Bagi meter 3-4 pula, kita akan tekan, kita akan memberi tekanan kepada detik pertama. Detik pertama di tapak tangan, 2 dan 3 di jarilah. Contohnya 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Macam itulah. Maksudnya kita akan dapat rasa dia punya tekanan 1 dia kuat sikit, 2-3 dia akan macam soft sikit. Betul. Slow sikit bunyi dia kan. Boleh kita cuba dengan murid-murid di rumah? Boleh. Okey, okay, baik. Okey, semua dah sedia cikgu Anis, okey? Okey, okay, ready. 1-2-1-2. 1-2-1-2. 1-2-1-2. 1-2-1-2. 1-2-1-2. Okey. Itu untuk meter 2-4. Seterusnya meter 3-4 ya, cikgu. Ya, teruskan dengan meter 3-4. Tepukan yang sama macam yang saya tunjuk tadi. Kita akan ada beri tekanan kepada beat pertama. Boleh mula cikgu Zakwan? Okey, baik. Mari. Murid-murid semua dah sedia ya? Okey. 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Okey. Dapat Mira? Dapat cikgu. Perbezaannya sedikit kan? Ya, dapat rasai tekanan dalam first beat tu. Dan ini apabila cikgu menggunakan kayu TikTok kan cikgu? Kalau cikgu tukar dengan alatan muzik yang lain, kerusi muzik alatan muzik yang lain, kalau apa alatan yang lain selain daripada TikTok ni cikgu? Boleh sebenarnya alat-alat perkusi lain seperti bass drum,
kastanet, alat-alat perkusi yang kecil ataupun yang besar sebenarnya boleh. Cumanya istilahnya tekanan tu tadi, untuk first beat kita kuatkan. Kita kuatkan dia punya volume tu kan. Kalau Ustaz Mira selalu tengok, kalau ada pemuzik main dengan tambourine kan, yang pertama dia akan ketuk kat tangan. One, two, three dekat tepi sini, betul? Sebab apa? Sebab itulah perlu tekanan. Bagi kuat sikit, kecing sikit. Lepas tu kat sini dia kecil-kecil. Macam tu. Okey, macam tu. Okey. Wait, kita dah faham dah ni tentang meter 2-4 dan juga 3-4 dan juga cara tepukannya, cikgu. Mungkin selepas ni kita nak belajar menyanyi pula, cikgu. Kita akan buat gerakan kerana hari ini tajuk kita ialah bergerak mengikut muzik. Jadi, apa yang kita ada hari ini ialah kita ada pergerakan, kita akan aplikasi gerakan mengikut meter dan aplikasi pula kepada tempo, lambat dan tempo cepat hari ini. Okey. Untuk permulaan, kita akan teruskan dengan bergerak mengikut meter 2-4, tempo lambat, seterusnya diikuti dengan tempo cepat. Tapi sebelum tu rasanya kita kena pilih pergerakan dulu. Betul. Okey, sebelum kita mulakan pergerakan, cikgu ada satu soalan. Apa soalan tu, cikgu? Soalan special, boleh fikir. Di akhir pembelajaran, kita boleh bagi jawapan. Okey. Okey, apa perbezaan degupan jantung apabila kita melakukan gerakan dengan tempo lambat atau dengan gerakan tempo cepat? Apa dia punya kesan kepada degupan jantung kita? Jadi, itu soalan dia. Tapi kita akan bagi jawapan di hujung pembelajaran. Lepas dah semua kita dah faham, baru kita akan bagi jawapan. Tak boleh jawab sekarang, cikgu. Tak boleh. Simpan dulu. Nanti penghujung kita tengok. Betul ke tak, kan? Okey. Sekarang, cikgu, tadi macam cikgu Zakuan kata, kita nak memilih gerakan. Nak tahu nak bergerak apa ni? Step-step ni, cikgu. Okey, sekarang dekat atas meja ni kita ada 10 gerakan. Kalau kita kat sekolah tu memang kita bagi budak pilih lah. Tapi hari ini disebabkan kita tak ada murid-murid, kita suruh Mira yang pilih. Boleh, cikgu. Okey, Mira boleh pilih tak dua gerakan yang Mira rasa Mira nak cuba buat hari ini? Untuk meter 2-4, dua gambar. Okey, untuk meter 2-4, 1-2. Kan? 1-2. Kalau macam tu Mira nak pilih inilah, cikgu. Okey. Yang ini dengan satu. Dengan lagi satu, saya nak pilih yang ini. Okey, sorry. Jadi, kita tengok kat sini. Mira pilih dua gambar. Kita akan lekatkan kat sini, di bawah meter 2-4. Boleh, cikgu? Allah. Okey, kat sini. Okey. Seperti yang kita nampak kat depan ni, Mira pilih gerakan petik jari dan langkah gerak kaki ke kanan. Tapi disebabkan kita di studio, kita kena balas balik ke kiri lah. Ke kiri nanti, kalau ke kanan keluar kelas pula keluar nanti. Nanti saya kat sana. Keluar kelas. Kira gerak sisi lah. Saya gerak ke sisi sini. Okey, baik. Okey. Okey, boleh kita mulakan Kita saya akan bagi contoh sedikit. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Jadi sekarang kita akan aplikasi, kita akan bergerak diiringi dengan kayu TikTok. Cikgu Zakuan lah. Okey. Okey, semua dah sedia Mira dah sedia Saya bersedia, murid-murid di rumah pastinya juga bersedia. Mari Cikgu Zakuan. Pergerakan meter 2-4 dengan aplikasi tempo lambat. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Okey. Saya nak sambung lagi. Dah selesai untuk meter 2-4, tempo lambat. Boleh kita teruskan dengan tempo cepat? Boleh. Sekarang kita akan teruskan pergerakan yang sama, kiraan yang meter yang sama, cuma kita akan bertukar kepada tempo yang cepat. Boleh Cikgu Zakuan? Okey, baik. Kita teruskan temponya. 1 2 3. Oh, sorry. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
yang cepat. Bukan tempo laju, tempo cepat. Okey, cikgu, ini dah seronok dah ni. Dah main dengan mu dengan kayu TikTok. Okay. Macam mana agak-agakkan cikgu kalau kita tambah elemen music? Jadi tak cikgu? Jadi? Boleh. Okay. Jadi sekarang kita tunggu cikgu Zakuan ambil gitar. Okey, gerakan seterusnya ialah gerakan yang sama, meter yang sama.
Cuma kita akan aplikasi gerakan kepada lagu Twinkle Twinkle Little Star. Okay. Tempo lambat. Tempo lambat. Betul. Seterusnya tempo cepat. Okey, kita mula dengan tempo lambat terlebih dahulu ya. Boleh cikgu. Okey, cikgu Anis dah sedia? Mira dah sedia? Sedia. Okey, ready ya. Mira nyanyi sekali Mira. Oh, mari. Oh, saya suka lambat. Lagu ni cikgu. Okey. 1 2 1 2 itu tempo lambat. Tempo lambat. Okay. Cikgu dengan tempo lambat tu. Okay. Boleh kita teruskan dengan tempo cepat? Mari kita cuba dengan tempo kita cepat. Ready. Fokus. Okey, murid-murid boleh cuba ya, cuba ikut. Okey, ready. Tempo cepat meter 24 lagu Twinkle Twinkle Little Star. Ready? 1 2 1 2. Twinkle Twinkle Little Star. Hey. Bukan sahaja saya perasan, bukan sahaja pergerakan yang berubah yang daripada sederhana, yang lambat, kepada cepat, cikgu. Degupan jantung pun bertambah. Okey, itu dah macam hint jawapan dia tu. Hint sikit-sikit kan? Kalau murid-murid dekat rumah yang sama-sama cuba juga apa yang kita lakukan di studio ni, pastinya mereka pun dapat rasakan juga, betul, kan cikgu? Okey cikgu, kita nak belajar lebih banyak lagi lepas ni. Yeah. Tapi kita berhenti berehat seketika cikgu. Boleh. Kita nak belajar lebih banyak pula pergerakan lain lepas ni. Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Okey. KPM. Twinkle, twinkle. Itu tadi yang kita belajar. Twinkle, twinkle. Dengan menggunakan meter 24, tempo lambat dan juga cepat. Yang di segmen ketiga sekarang ni kita nak belajar untuk meter 3-4 pula. Bersama dengan Cikgu Anis dan juga Cikgu Zakwan. Tapi sebelum itu, Cikgu Anis tidak mengenakan pelitup muka ini kerana subjek kita yang kita belajar hari ini merupakan pendidikan muzik dan tambahan pula ada pergerakan fizikal. Jadi sebab itu Cikgu Anis tidak mengenakan pelitup muka kerana bimbang, berlaku sedikit kesukaran dalam bernafas kerana pergerakan fizikal. Tapi jangan risau, saya bersama Cikgu Zakwan akan kekal mengenakan kami punya pelitup muka dan menjaga penjarakan fizikal antara satu sama lain. Oleh sebab itu, saya persilakan Cikgu Anis untuk sanitasi tangan lagi sekali. Okey. Cikgu, tadi kita dah selesai meter 24 untuk murid-murid di rumah, untuk murid-murid tahun 5 kan Cikgu? Betul. Dan sekarang ni kita nak masuk meter 3-4 pula Cikgu. Macam mana tu tadi 3-4? Okey. Meter 3-4 ni kita perlukan lebih fokus. Okey, sekarang kita akan beralih kepada meter 3-4. Jadi sebelum kita buat pergerakan, macam mana ni? Kita kena pilih dulu pergerakan Mira. Betul. Macam biasa Mira tolong pilih 3 gerakan yang Mira suka untuk kita aplikasi dalam lagu. Okey, saya nak pilih yang nilah cikgu. Saya nak pilih pergerakan tepuk tangan. Okey. Boleh cikgu eh? Okey, saya pilih cikgu Anis. Okey. Untuk meter 3-4. Okey, lagi dua gambar? Lagi dua pergerakan cikgu, dua gambar lagi. Kalau dah ada tangan, saya nak ada kaki. Jadi hentak kaki cikgu. Okey. Hentak kaki.
Yang ketiga, mana yang susah sikit ni? Sampai susah bagi sikit. Bagi mencabar sikit, Mira. Ha, mencabar sikit. Okey, saya nak pilih yang ini, cikgu. Goyang pinggul. Oh, ini mencabar saya. Okay, jadi, kita ada tiga pergerakan untuk meter 3-4. Tepuk tangan, hentak kaki, goyang pinggul. Saya akan bagi contoh sikit tanpa iringan kayu TikTok dan muzik. 1, 2, 3. Ha, macam tu, Mira. Okey. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ha, macam itulah. Okey, jadi kita boleh teruskan pembelajaran kita dengan gerakan. Kita akan mulakan dulu dengan latihan awal diiringi dengan kayu TikTok tempo lambat. Cikgu Zakwan. Okay. Sebelum tu, Mira, sebelum saya terlupa, ingin saya kongsikan sedikit info. Silakan, Cikgu Zakwan. Apa yang aktiviti kita buat sekarang ni sebenarnya ada berkaitan dengan pendidikan pergerakan dalam pendidikan jasmani. Selain itu, dia dapat melatih koordinasi deria penglihatan, deria pendengaran dengan motor halus atau motor kasar kita. Wow. So sangat baguslah aktiviti pergerakan ni sebenarnya. Bukan bergerak sahaja lah, Cikgu. Sebenarnya dia melatih diri sebenarnya. Okey, kalau dah dengar tu lagilah saya tak sabar nak buat ni. 2-in-1 music pun ya. Pergerakan jasmani pun betul juga. Okey, Cikgu, macam mana tadi Cikgu? Pergerakan okay. 1, 2, 3. Ah, macam tu kan? Okey. Okey, ready? Meter 3-4. Aplikasi tempo lambat. Okey. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1
sebab dia lambat. Yeah. Sebab dia lambat kan, cikgu? Okay. Kita tengok macam mana kalau ambil yang laju. Tempoh cepat, eh? Tempoh cepat. Okey, yang cepat. Tempoh cepat, eh? Okey, ready. Semua murid-murid di rumah ready, ya? Eh? Okey. Meter 3-4, pergerakan yang sama dengan tempoh cepat. Okey. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Mira lah ni pilih goyang. Kenapa cikgu? Alamak, dah krem pula. Cikgu jangan cikgu. Okey lagi boleh. Ini pendidikan jasmani ya, macam cikgu cakap pula kan. Ada kaitan. Ada orang kata aktiviti riadahnya juga riadah, di situ. Kan? Aktiviti riadah yang memberi kita mood yang happy sebenarnya. Kan? Betul. Okey. Kalau di sekolah, selalunya saya nak bagi cadanganlah kepada guru-guru di rumah sebab sekarang kita PDPR. Boleh pilih apa saja pergerakan yang lebih seronok dan sesuai untuk dilakukan di rumah. Jadi, jangan pula bila kita duduk kat laptop kan, nak belajar susah pula, nak goyang-goyang. Jadi, kita pilih satu gerakan yang boleh di, yang sesuai dilakukan di rumah lah untuk cikgu-cikgu dan murid-murid. Betul tu, Cikgu Anis. Okey. Dan juga kepada guru-guru, apabila guru-guru pasang sesebuah lagu, automatik murid-murid cikgu tu bergerak, melakukan pergerakan, itu menandakan sebenarnya murid-murid berkenaan suka ataupun berminat dengan PDP cikgu. Dan sebenarnya PDP cikgu berkesan tu. Betul. Macam Mira lah. Mira dah goyang dah tadi. Berkesan lah PDP cikgu ni. Berkesan. Di rumah tu kalau kita sikit macam ni, di rumah lagilah kan murid-murid di rumah. Betul. Lagi seronok mereka hari ini. Jadi kita akan mulakan. Kita akan lakukan pergerakan 3-4 dengan pergerakan yang kita dah tunjuk tadi. Gerakan yang sama, meter 3-4. Kali ini kita iring dengan lagu Jala-Jala Ikan, Tempo Lambat. Okey, silakan Cikgu Zakuan. Tempo lambat. Tempo lambat, slow je. Tempo lambat dulu. Meter 3-4, pergerakan seperti yang telah diajar oleh Cikgu Anis tadi. Okey, semua dah sedia. Sedia, Cikgu. Mira pun dah sedia. Sedia. 1, 2, 3 1, 2, 3 Jala, jala ikan, jala tepi pantai, kita naik sampan, kerja ramai-ramai.
tempoh lambat. Okey, seterusnya. Boleh? Kita teruskan. Boleh. Ya? Boleh? Kita akan teruskan dengan meter meter yang sama, 3-4. Pergerakan yang sama, aplikasi tempoh cepat. Okey, Cikgu Anis dah sedia. Ayuh, Cikgu Zat. Cikgu Anis, mari. Mari. Okay, jadi. Yang laju ni, murid-murid di rumah. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jala-jala ikan, jala tepi pantai. Kita naik sampan, kerja ramai-ramai. Tempoh cepat. Okey, dan cikgu, kita dah buat kedua-duanya, iaitu meter 2-4 dan juga meter 4 untuk tempoh 3-4 untuk tempoh lambat dan juga tempoh cepat. Betul. Lagi satu aktiviti cikgu, kita ada, iaitu kita nak buat permainan gerak berirama. Okey. Untuk yang hujung ni, apa kata kita gabungkan? Kita buat sedikit pengukuhan. Okey. Kita gabungkan pergerakan kedua-dua meter. Okey. Meter 2-4 dan juga meter 3-4. Boleh Cikgu Anis? Betul. Tadi kita dah buat, kita dah asing lagu Twinkle Twinkle, gerakan 1-2 untuk meter 2-4 dan jala-jala ikan untuk gerakan meter 3-4, 1-2-3 lah. Ya. Jadi sekarang kita nak lebih mencabar lagi supaya murid lebih seronok, kita akan gabungkan dua meter ni, kita akan buat gerak serentak terus. Boleh Cikgu Anis? Okey, saya akan ingatkan semula. Ya. Gerakan dia tadi ialah petik jari, side one, 2, 1, 2 dan seterusnya 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okey, boleh Mira? Boleh. Saya yakin murid-murid di rumah pun dah bersedia. Okey, boleh kita mulakan Cikgu Anis ya? Mari Cikgu. Okey, kita mulakan dengan lagu Twinkle Twinkle. Kemudian saya akan count 2 bar, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Terus masuk dengan lagu Jala-jala Ikan. Okey, ready? Ready. 1, 2, 1, 2. Itu pertukaran daripada atas di angkasa kan, di langit tiba-tiba di bawah dalam air jala-jala ikan. Okey cikgu, saya perasan cikgu tadi antara lagu Twinkle Twinkle Little Star dengan nak masuk lagu jala-jala ikan, pertukaran antara lagu tu tempohnya ada sedikit perlahan juga kan cikgu? Lagu macam mana cikgu Zakuan? Lagu meter 3-4 macam mana kalau kita terlalu laju nanti pergerakan terlalu cepat sebab dia 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 nanti
dari segi pergerakan kita, kita akan lebih sangat kelang kabut lah. Jadi kita kena macam ubah sikit bagi kita lebih selesa dengan pergerakan dia. Jadi sebab saya terlalu fikir yang tu tadi sampai saya tak jumpa mana lirik dia tu. Mana nak menjalikan juga macam tu? Aktiviti bergerak ni sebenarnya memerlukan fokus yang sangat tinggi. Selain melatih kita berdisiplin lah sebenarnya kan. Kita nak fokus setiap detik tu ada pergerakannya tu. Kalau cikgu pun boleh buat silap, kalau murid-murid buat silap itu tak ada masalah sebenarnya. Betul. Itu proses pembelajaran. Betul, betul cikgu. Kesilapan tu proses pembelajaran. Proses pembelajaran, cikgu. Okey, jadi jangan takut buat silap macam cikgu Zaid dan juga cikgu Anis katakan tadi. Okey cikgu, kita punya jala ni pun agaknya dah penuh. Dari tadi kita menjala-jala ikan kan cikgu? Ali dah jala. Saya nak pergi tengok kejap jala kita. Dah penuh ke? Boleh. Kita berhenti berat setika, jangan ke mana-mana. Cikgu, jom cikgu. Tengok jala cikgu. Tengok cikgu. Marilah. Kita. Mari. KPM. Terukir di bintang tak mungkin hilang cintaku padamu. Kita di Wahid di Didik TV KPM bersama saya bukan Yuna, masih lagi Syamira. Okey, ini hasil dari tadi kita tengok jala kita cikgu. Dapat kita semua. Okey cikgu, kita dah berada di segmen yang terakhir. Kita dah belajar mengenai tempo, mengenai pergerakan dan juga meter 2-4 dan juga 3-4 cikgu. Jadi di ruangan yang terakhir ni mungkin ada sedikit rumusan daripada cikgu Anis ataupun cikgu Zaid. Apa kita dah belajar ataupun fokuskan selama satu jam hari ni cikgu? Jadi di akhir pembelajaran kita, apa yang kita dapat hari ini ialah belajar mempelajari pergerakan mengikut muzik, mengikut meter 2-4 dan meter 3-4 dengan aplikasi kepada tempo cepat, tempo lambat dan tempo cepat. Betul. Jadi saya harap walaupun nampak isi pembelajaran kita sedikit, tapi kita perlu menguasai, betul-betul menguasai. Jadi semoga semua murid-murid dah faham. Baik, kembali kepada soalan kebat tadi kan, awal-awal tadi kan, apa beza degupan jantung adik-adik apabila kita melakukan pergerakan tempo lambat dengan juga tempo cepat? Apa agak-agak jawapannya? Apa jawapannya? Seperti Mira dah bagi hint tadi. Apabila kita buat pergerakan dalam tempo yang cepat, degupan jantung kita pun akan automatik jadi cepat. Kan? Sebab tu kalau kita tengok orang berjalan dengan orang berlari. Kan adik-adik pernah kan berjalan dan berlari? Macam mana rasa jantungnya? Lepas berlari, mesti degupan jantung cepat. Betul. Okay, kalau tak percaya, kita cuba buat. Boleh Cikgu Anis? Okeylah, saya akan tunjukkan sikit. Okey, pergerakan dia sangat mudah. Kita akan buat march macam ni je, marching macam biasanya. Mira pun boleh buat. Macam berlari tempat, tapi kita akan mengikut tempo dengan Cikgu Zakuan yang Cikgu Zakuan bagilah. Dan selepas kita selesai pergerakan di tempo lambat, kita akan cuba rasa. Dan seterusnya kita akan buat tempo laju dan kita cuba rasa tempo semula cepat. Degupan tempo cepat dengan degupan laju dengan degupan jantung. Okey. Adik-adik di rumah buat sekali Okey, ready? Ready? Okey. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Okey, itu untuk tempo lambat. Cuba rasa macam tak ada apa-apa perubahan kan? Macam tak ada apa-apa perubahan. Okey, kita cuba dengan tempo cepat pula. Okey, ready 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Okey.
Oh, laju cikgu. Baru sikit tu. Okay. Kalau kita teruskan, mesti kita dah penat dah. Okey. Berakhir sudah pelajaran kita hari ini. Jadi itulah jawapan kepada itulah tanda tanya tadi. Kan? Jadi maksudnya betul lah kita punya jantung kita berdegup lebih laju apabila betul. Kita lakukan pergerakan. Ya, cikgu kan? Okey, dan murid-murid dekat rumah pun pastinya mereka boleh cuba pergerakan lain juga kan cikgu? Betul. Boleh cuba juga selain daripada yang ni. Boleh menjana kreativiti murid sebenarnya. Okey. Ada tak pergerakan yang di luar kotak yang mungkin murid buat yang cikgu terkejut tengok macam tak sangka begitu orang kata di luar kotak pemikirannya? Selalunya lah kadang-kadang yang saya pasang dalam kelas lah, bila saya pasang satu-satu lagu, pergerakan dia sama tau. Jadi saya fikir, macam mana awak praktis pergerakan ni? Macam mana? TikTok. Kadang-kadang TikTok dia dah selaraskan dia punya gerakan dia. Jadi bila dalam kelas saya pasang lagu tak sengaja lah, tiba-tiba keluar je semua step semua sama. Macam betul-betul ni. Kan? Jadi macam memang tu boleh ambil 2-3 orang buat persembahan terus kat depan. Wow. Dia dah praktis. Dan daripada pergerakan ini juga boleh mengasah motor halus dan juga motor kasar yang macam Cikgu Zakuan terangkan tadi kan. Betul. Mungkin Cikgu Zakuan boleh terangkan sedikit di ruangan masa terakhir. Motor halus ni contohnya jari. Jari kita kan pergerakan tadi kita petik jari. Motor kasar ni kita bergerak dengan contoh dengan kaki. Bergerak ke sisi ini motor kasar. So yang halus ni banyak menggunakan jarilah. Jari. Yeah. Macam kita jari merenjis. Merenjis. Itu semua yang motor halus dan juga motor kasar. Jadi apa yang Mira dah pilih tadi tu kita dah campur lah. Kita dah guna motor halus, motor kasar. Jadi sebab supaya kita punya pergerakan tu selaras lah. Tak di atas pinggang saja ataupun tak di bawah saja. Wah, kita cover semuanya pada hari ini kan cikgu kan? Baik. Okey cikgu, kita pun dah belajar kesemuanya apa yang objektif cikgu pada hari ini tercapai cikgu eh. Alhamdulillah. Selama satu jam ini tercapai dan kepada anda di rumah ataupun murid-murid di rumah yang baru saja menonton kita dah nak habis ni tak apa jangan risau. Boleh tengok semula siaran ulangan ataupun boleh tengok semula di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Jadi saya ingin mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada kedua-dua orang cikgu kita pada hari ini, cikgu Anis dan juga cikgu Zakuan. Atas ilmu yang ditunjukkan pada hari ini, yang dikongsikan bersama-sama, harapnya memberi manfaat buat semua yang menonton. Kita jumpa lagi di lain waktu pula, hanya di Mahir Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum. Ketika ini, dapatkah ku mengerti saat ini? Haruskah ku berlari samar teduh terang tanpa pasti? Genggam erat dekat realiti. Segala cita terpahat di dada. Biarkan arang mendatang tiba. Kan ku tempuh juang. Tiada berakhir kisahnya. Tingkahmu mendidih tanpa jemur.